Apa khabar semua? Dalam video ni kita nak tengok pasal satu alat yang ramai orang nak pasang tapi tak boleh pasang sebab diharamkan dekat negara kita. Dan alat ni tak lain tak bukan adalah roll cage lah. Tapi to be fair, bukan nak kata dekat negara kita je haram untuk pasang roll cage ni untuk kereta biasa. Tapi banyak lagi lah negara yang tak bagi. Cuma kadang-kadang orang pelik sebab roll cage ni kalau dalam racing kira macam satu komponen safety yang sangat penting. In fact, kalau tak ada roll cage ni, kereta tu tak boleh berlumba. Tapi bila orang biasa nak pasang roll cage ni dekat kereta diorang, kita haramkan pula. Itu yang semua orang pelik tu. Okey, jom kita tengok. Yang pertama sekali, roll cage tu macam nama dia lah. Alat ni seolah-olah macam satu sangka yang mana kita akan duduk dalam sangka tu. Dan kalau kereta kita roll sebab kemalangan, contohnya, sangka ni dia akan bertindak macam kepompong lah dan selamatkan kita dekat dalam kereta tu. Kira bumbung kereta kita tak remuk dan boleh elak kita dari tersepit kalau ada benda yang tak diingini berlaku. Dalam motorsport, pemasangan roll cage ni adalah wajib untuk kuatkan chassis kereta tu dan driver juga report yang dengan sebab pasang roll cage ni, kereta tu jadi lagi stiff. Maknanya kereta akan jadi lebih responsif sebab badan kereta sangat kukuh. Jadi sebab motorsport ni satu sukan yang bahaya, bukan setakat roll cage je lah yang ada dalam kereta tu. Kereta racing ni biasanya akan pakai racing harness untuk gantikan seat belt. Lepas tu driver ada letak macam satu alat dekat leher dia tu, dan mungkin paling penting adalah driver kena pakai helmet dengan full racing suit. Tapi walaupun dengan safety gear macam ni, bukanlah nak kata 100% selamat sebab masih ada banyak lagi kes kematian dalam motorsport. Cuma sangat kurang lah berbanding 50 tahun dulu contohnya. Jadi kalau korang perasan, teknologi ataupun aksesoris yang ada dalam motorsport ni biasanya sangat popular dan akan turun ke kereta biasa. Kalau manufacturer tak buat pun, ada je biasanya orang nak mod kereta dia bagi sama macam kereta racing. Contohnya macam spoiler kan. Asalnya kereta racing je pakai untuk bagi ada downforce masa nak high speed corner. Tapi orang nampak spoiler ni cantik dan letak dekat kereta dia. Dia pun tak kisah sebenarnya ada downforce ke tak ada. Yang dia tahu nak jadi cantik juga macam kereta racing. Ini terpulanglah pada taste masing-masing. Dan bila sebut pasal aksesoris, memang sangat banyaklah yang turun dari motorsport ke kereta biasa. Dan ini termasuklah juga roll cage. Cuma yang jadi isu, negara kita tak benarkan pasang roll cage sama sekali. Dan sebab tak boleh pasang ni, mereka kata roll cage ni sebenarnya lebih membahayakan pemandu berbanding tak ada roll cage. Jadi semua orang pun pelik lah. Kalau kata lagi bahaya, kenapa kereta racing guna untuk improve safety kan? Siap wajibkan lagi. Sama juga kesnya dengan racing harness pun tak dibenarkan juga. Jadi betul ke roll cage ni sebenarnya boleh menjadikan kereta kita lagi bahaya? Baik, macam yang saya cakap tadi, roll cage ni bukanlah satu-satunya safety equipment yang ada dalam kereta racing. Jadi roll cage ni bila kita pasang dalam kereta, kereta kita tu effectively ruang dalam dia akan jadi sempit sikit sebab ada sangka ni. Dan ini menyebabkan badan kita, kepala kita sebenarnya agak dekat dengan besi-besi roll cage ni. Jadi kalau dalam motorsport, untuk elakkan kepala tu terhantuk dekat besi-besi roll cage ni, driver diwajibkan pakai helmet. Jadi kalau terhantuk pun, helmet tu lah yang akan absorb semua impact ni. Jadi korang bayangkan kalau kita pakai dekat kereta kita, lepas tu katakanlah berlaku kemalangan, dikhawatiri kepala kita akan terhantuk dekat besi-besi ni dan bagi kecederaan yang lebih parah berbanding dengan tak ada roll cage. Sebabnya mudah je, kita drive tak akan kita pakai helmet punya. Mana ada orang drive atas highway pakai helmet kan? Plus, kalau kereta racing, sebenarnya diorang ni tak ada airbag tau. Jadi memang totally dependent on the roll cage lah kalau kata kena side impact dan sebagainya. Kereta biasa pula memang banyak airbag ni. Ada kereta siap ada curtain airbag lagi dekat belah tepi. Memang airbag ni macam benda yang biasalah sekarang yang manufacturer bagi masa kita beli kereta. Jadi kalau kita pasang juga roll cage ni, most likely airbag ni tak dapat mengembang dengan betul sebab kena block dengan besi-besi roll cage ni. Memang betul airbag tu untuk safety, besi pun untuk safety. Tapi kalau kedua-dua ni tak bekerjasama untuk selamatkan kita, tak guna juga, betul tak? Jadi inilah satu lagi safety concern disebabkan pemasangan roll cage ni. Satu lagi yang kita kena tahu, bila sesuatu equipment ni dah menjadi equipment yang wajib dalam motorsport,
serta-merta benda tu akan jadi mahal. First, memanglah dia mahal sebab dia berkualiti tinggi. Dan second, harga dia mahal sebab dia popular. Manufacturer pun confirm boleh jack harga kalau banyak demand roll cage ni. Jadi disebabkan harga sangat mahal, ada kemungkinan ada kedai yang akan ambil kesempatan untuk kurangkan kualiti dan pada masa yang sama jual dengan harga murah. Kalau benda safety kita buat macam ni memang bahaya. Besi yang diorang guna untuk motorsport tu memang nak kata besi yang betul-betul kuat lah. Dan sebelum install pun diorang mesti dah test beribu kali sebelum dapat approval. Nak beli benda macam ni memang mahal gila. Plus kalau kita nak custom bentuk kereta kita, lagilah mahal. Kalau guna besi yang murah dan tak kuat, jadi tak berfaedah lah roll cage tu, betul tak? Kejap lagi dia bengkok langgar kita ataupun boleh patah ke, jadi lagi bahaya pula untuk kita. Dengan airbag pun dah tak ada, helmet pun tak pakai, memang lagi bahaya. Satu lagi, biasanya kalau kereta racing ni, diorang tak guna seat belt yang biasa ada dalam kereta kita tu. Diorang guna 4-point harness. Harness ni tujuannya untuk bagi driver tu betul-betul melekat dekat seat tu supaya bila dia ambil selekoh yang 2G, 3G, driver tu tak tercampak keluar dari seat tu. Lagi kuat harness tu pegang badan kita, lagi sedap nak ambil selekoh. Kalau setakat seatbelt kereta kita tu memang tak cukup ketat untuk pegang masa cornering, masa racing. Jadi macam biasalah, bila orang dah guna dalam motorsport, of course akan ada orang nak guna dalam kereta dia. Masalah dengan racing harness ni, kalau kita guna dalam kereta biasa, kalau tak ada apa-apa yang buruk berlaku, okey je, tak ada masalah. Cuma kalau kata kena frontal collision, disebabkan harness tu pegang badan kita kuat sangat, load dari deceleration tu akan ditanggung oleh leher kita. Sebab kepala kita nak terus pergi ke depan sebab inersia. Dan inilah punca bahayanya. Leher ni memang boleh patah. Kalau seatbelt biasa, dia ada play sikit sebelum dia tersangkut untuk pegang badan kita. Jadi sebab ada play ni, badan kita pun bergerak sikit ke depan, jadi leher kita okey lagi berbanding kalau badan kita tak bergerak langsung. Jadi kalau pakai racing harness ni untuk elak load yang sangat banyak dekat leher, driver juga diwajibkan untuk pakai HANS device. HANS ni nama singkatan bagi Head and Neck Support Device. Benda ni essentially dia duduk atas bahu racer ni dan dia sangkut sekali dekat helmet. Jadi helmet tu tak akan kena rentak ke depan bila ada crash. Kesan dia kuranglah load pada leher kita. Jadi kalau nak pasang racing harness ni untuk dapat benefit safety tu, kita kena juga pakai HANS device ni dan juga pakai helmet. Barulah betul-betul selamat. Sama juga macam roll cage tadi, kena pakai helmet. Dengan airbag pula tak boleh ada. Dan paling penting, kedua-dua benda ni mesti nak kena approve selamat baru boleh guna. Orang yang approve tu nak kena testing dan testing lagi sampailah betul-betul boleh declare selamat. Jadi kalau kata nak juga pakai roll cage ni, kita sanggup ke nak pakai helmet tu? Jangan lupa tinggalkan komen anda di bawah. Dan kalau anda dapat belajar something dari video ni, saya hargai sangat kalau anda dapat bantu channel ni dengan 2 klik. Klik butang like dan klik butang subscribe. Jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum.